Betul sih. Tawon eh. Ah dia genau. Muka mungkin nama gue gajah apa nih? Gajah. Jamur, jamur. Ayo. Oh, nopo daging ini mah. Ada Anu tahu gas galak ya. Ah? Panas warna gas galak nak. Pang panu. Eh, ada hidup kaya apa buat di ni? Dan tadi ni ada ni. Kudu kiri deh dunia kaya. Ani kau di nama lihat dunia. Pang kau lihat. Nenek, yara yara dah pin negi dia na kiri deh kan? Mana ni lo sakala dana. Kau nak ganita ni, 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 kau nak ganita